Dari jalan raya ke langit Himalaya, dua anak Malaysia membuktikan bahawa semangat yang besar mampu menawan dunia. Datuk Anand dan Encik Sanjivi telah mengharumkan nama negara apabila berjaya menoliki Omling Lapas, lalan tertinggi di dunia pada altitud 5,798 meter menaiki motosikal Harley Davidson milik sendiri. Hari ini, pencapaian luar biasa ini secara rasmi diiktiraf oleh Malaysia Book of Record. Bukan sahaja sebagai rakyat Malaysia pertama yang berjaya menawan laluan itu dengan Harley Davidson, tetapi juga sebagai pemegang rekod tunggangan Harley Davidson terpanjang di India. Malaysia oleh Malaysia. This time we right higher spy in the world Umlingla. But we start from south from Kanyakumari and then we went to Mumbai to west and we went to the highest point north and then we went to east and back to south. So 11,740 kilometers. We ride with Harley Davidson, with a own bike. So that's why I have for this certificate. Not easy. So a lot of people ride in Ladakh. They know how the situation. Ladakh normally can ride with a Royal Enfield, Sabio Proof. You can ride in Harley Davidson. Right me memang ada macam tough, memang betul, betul tough. Ada macam highest point semua pergi, nafasan saya pun ada sikit susah sikit, betul-betul ada tough sikit lah. Tapi macam mana pun kita sudah sampai, kita mau buat cabaran sikit untuk kita nak bawa ini ride ni untuk merdeka ride. Kita tak boleh kena patah balik yang kita buat habiskan ride ni, betul-betul cabaran lah. Jam, tadi pun dia ada dekat Bombay jam sangat, memang lah jam tu. Memang kita dalam 13 km dalam satu jam kita jam dekat Hana, pakai motor pun jam macam ni. Betul-betul ah, trouble, betul -betul trouble jam In Manali, big landslide and then we stuck for two days. Big landslide, the road all the way, the Manali we cannot cross, stuck there. Then um attitude uh, oxygen problem mission book record ni first time saya dapat Yang dapat pun dua rekod sekali lagi satu uh, saya nak bagi thanks for the haliderson Okey, kita nak pergi jam kita tak ingat yang ini dapat terbalik ini dapat ini kita sangat gembira lah. Naik nice dalam Madeira Light kita ada buat macam tadi dia sebab kita okel tu London adalah kita pun sedang planning saya pun kena planning macam mana asal yang itu masa ambil dalam 90 hari. Ada kisah yang hanya difahami oleh mereka yang berada di atas dua roda. Setiap kilometer itu penuh makna. Cabaran pernafasan, suhu beku dan tekanan fizikal menjadi teman harian. Tetapi dengan semangat, disiplin dan jiwa yang tidak mudah mengalah membawa mereka ke puncak kejayaan. Kini nama mereka terpahat dalam Malaysia Book of Record, satu pengiktirafan yang layak diterima oleh dua ikon pemotoran itu. Ini bukan sekadar tentang rekod, ini tentang keberanian untuk terus mencuba Субтитры Hai, ini Darah Muda. Saya Helena Palavi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan pastinya Darah Muda akan berkongsi, mengupas tentang pelbagai isu, kisah menarik dan juga inspirasi. Terutamanya dari generasi muda dan juga dari semua lapisan, golongan lapisan masyarakat. Baik, hari ini kita nak berbicara tentang arah tuju belia pasca ASEAN. Dan untuk itu kita bersama dengan Presiden Majlis Belia Malaysia, Muhammad Izzat Afifi Abdul Hamid. Terima kasih. Uh, saya nak panggil Izzat ke Afifi? Panggil Izzat. Okey. Baik, Izzat terima kasih kerana sudi bersama kami. Baik, kita tahu dalam uh, pasca sidang uh, kemuncak ASEAN ke-47 itu kejayaan Malaysia memimpin rantau ini membuka banyak ruang uh, untuk kita membina masa depan yang dipacu oleh generasi muda terutamanya. Dan kalau kita lihat tumpuan banyak kepada kemahiran digital, mobiliti bakat, pembabitan dalam dasar dan juga pengukuhan ekosistem keusahawanan dan kita tahu ASEAN uh, bukan sekadar kerjasama antara negara tetapi satu platform strategik untuk membentuk peluang dan masa depan belia Malaysia. Persoalannya, bagaimana belia kita, belia Malaysia bersedia untuk memanfaatkan potensi pasaran 690 juta penduduk ASEAN dan bagaimana kita nak menerajui kepimpinan serantau masa depan. Okey. Dengan itu, persoalannya Persoalan pertama adalah pelan tindakan ASEAN itu sendiri mengenai belia 2021-2025. Okey, bagaimana uh, ia benar-benar uh, boleh membantu belia Malaysia dalam segi hubungan kerajaan, uh, institusi dan juga industri. Alright, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, selamat malam. terima kasih sekali lagi bernama. Dah lama tidak uh, berkumandang di Bernama hari ini dapat uh, khususnya kita membincangkan tentang ASEAN dan kita juga uh, mengucapkan tanya kepada Ahmad berhormat Perdana Menteri dan juga Kabinet kerajaan yang telah berjaya bagi saya uh, kata menganjurkan ASEAN pada kali ini dengan baik malah kita tahu bahawa sampai Donald Trump masih lagi teringat tingen yang Malaysia sampai di Korea menyebut nama PMX dan juga Malaysia sampai di Korea itu menunjukkan bahawa Uh, kata penganjuran ASEAN pada kali ini berjaya okay, betul. dan juga kita boleh lihat bahawa banyak uh, kata produk dan juga hasil daripada ASEAN ataupun uh, sidang kemuncak pada kali ini. Mm -hmm. Di peringkat MBM di peringkat belia juga sudah tentu kita untuk makluman uh, Halina kita menganjurkan lebih daripada 30 program belia di peringkat Kementerian Bilan Sukan khusus di bawah Majlis belia Malaysia kita kita ada enam program baru saja berlepas dua hari lepas malam program terakhir kami bersama dengan FINAS ASEAN Youth Creative uh, Gathering okay. khususnya uh, kepada peminat dan juga penggiat film mm -hmm. dan kalau kita lihat kepada ASEAN ini seperti mana yang Halina maklumkan tadi sebut tadi ialah pelan tindakan ASEAN Betul. untuk makluman di, di ASEAN ini kita dua dokumen yang penting satu plan tindakan ataupun ASEAN uh, work plan on youth yang keduanya ialah ASEAN Youth Development Index AYD hmm. yang mana setiap tahun ataupun dua tahun sekali kita akan uh, meninjau pembangunan belia dan uh, satu perkara yang menarik ialah Malaysia ini antara yang dianggap sebagai maju okay. dalam pembangunan belia kita sudah ditakrifkan ataupun dikategorikan sebagai nombor dua paling maju daripada 10 negara mm -hmm. uh, kalau kita menurut kepada ASEAN Youth Development Index. So, kalau kita lihat pada work plan pula ialah sepanjang 2020 hingga 2025 ada beberapa program yang akan dilancarkan mm -hmm. atau yang akan dilaksanakan dan juga uh, tertakluk kepada beberapa yang seperti Harina sebut tadilah digital uh, kata melibatkan ASEAN awareness dan sebagainya. Mm -hmm. So, in general Malaysia dikategorikan sebagai nombor dua terbaik di di, di peringkat ASEAN. Dan kalau lihat daripada work plan itu juga, Malaysia menyumbangkan banyak program dan juga banyak idea. Malah saya juga terlibat dalam ASEAN uh, Youth Index ini ataupun Work Index ini, Work Plan ini untuk kita lihat dan kita gerakkan program bersama. Dan kalau kita lihat daripada program ataupun Work Plan ini, sehingga 2025 kita memberikan fokus penekanan kepada digital, penekanan kepada pekerjaan, keusahawanan dan uh, daripada work plan itu kita akan serahkan kepada negara-negara ini untuk melaksanakan program dan sebagainya. Di peringkat MBF dan juga di peringkat KBS kita memberikan fokus ataupun kita diberikan tanggungjawab oleh ASEAN untuk menggerakkan program kesukarelaan, keusahawanan dan juga program-program digital. Kerana okay. kita tahu bahawa Malaysia ini antara pusat uh, pembangunan digital di, di bukan sekadar di peringkat ASEAN tetapi di seluruh dunia. Kita tahu sekarang Malaysia ini menjadi pusat dan juga rujukan kepada digital dan okay. juga data center di dunia. Okay, kalau boleh kongsikan dalam mungkin setahun kehadapan ini, apa projek-projek ataupun program-program yang sedang uh, dan bakal uh, berjalan? Uh, kalau kita bercakap tentang kemahiran uh, skill, mm -hmm. kita tahu bahawa sekarang ini kerajaan memberikan penekanan kepada TVET, juga kemahiran uh, kata insaniah. Tibet ini, malah eh, makluman Malaysia juga sudah pun mempelopori uh, penganjuran ASEAN uh, Year of Skills uh, pada tahun ini. Yang mana Malaysia telah memberikan penekanan berkaitan tentang skill dan kita telah pun menganjurkan Year of Skills. Yang mana uh, 10 negara datang seperti mana World Skill punya competition. Okay. Mereka datang ada competition uh, berkaitan tentang kemahiran-kemahiran. So Malaysia mendahului dan juga kita mempelopori uh, this particular program. Dan Alhamdulillah Tahun depan, memang akan bermula lah. Dan ini juga world skill ataupun love skills ini juga menariknya ialah perlibatan industri. Yang mana contohnya world skill ataupun asian skill competition ini, industri akan terlibat sama. Dan kebanyakan peserta-peserta ini, mereka akan di-pitch ataupun akan mendapat kerja. Kerana mereka ini dilihat sebagai dim, sebagai kata pekerja yang mahir. So selain daripada ASEAN skills kita juga tahu bahawa di bawah kesuma banyak program-program yang melibatkan uh, kemahiran hmm. yang sudah pun dilaksanakan. Cuma daripada MBM mungkin kita bercadangkan kepada kerajaan. Kalau kita compare dengan EU, uh, di EU mereka ada Erasmus uh, skills event ataupun uh, network hmm. yang mana kemahiran-kemahiran ini mereka ini akan ada mobility untuk pergi ke negara-negara uh, ASEAN negara-negara EU. So ini boleh kita gerakkan. Melalui E uh, ASEAN uh, University Network. Untuk maklumat di peringkat ASEAN ni kita ada AUN A, A U N, ASEAN University Network yang mana mungkin mahasiswa ini kita boleh berikan mereka pengalaman untuk duduk di negara negara ASEAN ini untuk mungkin satu sem untuk duduk belajar di sana, mengambil pengalaman dan juga untuk pekerja-pekerja ini ialah mereka akan mendapat mungkin memberikan ruang dan peluang untuk uh, melaksanakan internship ataupun uh, kata kemahiran uh, di syarikat-syarikat di negara negara ASEAN. Okey, itu kita bercakap tentang platform yang sedia ada kalau saya nak memfokuskan kepada platform seperti Youth Track ataupun Majlis Penasihat Belia uh, apa yang boleh dikongsikan especially terutamanya isu tentang pekerjaan, sosial dan persekitaran. Di peringkat ASEAN, oleh nak makluman hadir ada semua ialah kita ada banyak sebenarnya organisasi okay. yang mewakili belia. Saya sendiri di peringkat MBM kita sebahagian daripada CAYC, Committee for ASEAN Youth Cooperation. Mm -hmm. Yang mana CAYC ini sudah diwujud ke 1976, 1975 lama. Mm -hmm. Sejak penubuhan ASEAN, CAYC ini sudah menjadi sebahagian daripada ASEAN dan juga mewakili suara belia mm -hmm. sejak 1976 yang mana uh, CAYC ini menjadi suara rasmi beliau untuk menyampaikan dan untuk disampaikan kepada Secretary General of ASEAN. So ini kata platform yang terbaik yang telah diberikan oleh ASEAN malah mendahului daripada mana-mana rantau yang lainlah mm -hmm. yang mana kita memberikan ruang dan peluang kepada anak muda untuk bersama-sama uh, dalam policy making dan juga dalam pembuatan dasar dan sebagainya. Mm -hmm. So kalau kita lihatkan program seperti mana yang maklumkan tadi lah uh, yang Halina sebut itu sebahagian daripada program-program. Kita juga ada AYO, ASEAN Youth Organisation yang juga melaksanakan program hampir sama seperti CAYC. Cuma CAYC ini adalah memfokuskan kepada majlis banjir sebelah di peringkat negara-negara. Okay. Setiap negara ada MBM mereka sendiri. Okay. Uh, so, uh, key maker bergabung uh, di bawah CAYC. Manakala yang lain itu, boleh-boleh yang ingin terlibat dalam program-program ASEAN, mereka boleh terlibat dalam AYO. ASEAN Youth Organisation. Okay. So melalui dua organisasi ini banyak program kita laksanakan. Itu belum kira lagi program di mahasiswa. Mahasiswa dia ada ASEAN Student Network. ASN. Hmm. So bagi saya ASEAN ini cukup berkembang Dengan maju yang mana Kita ada di setiap organisasi Dan juga ada di setiap genap Dalam segmen dalam ASEAN lah. So program-program yang Halidah sebut Sebagian daripada program yang kita laksanakan okay. Selain daripada itu antara yang kita MBM juga cadang since MBM ataupun kata Malaysia menjadi tuan rumah pada tahun ini Kita juga mencadangkan Untuk diwujudkan satu penjawatan iaitu timbila, timbalan uh, sekretari ataupun assistant sekretari jeneral uh, mm -hmm. yang menasihati ber berkaitan tentang beliau. Kerana di peringkat UN, makluman semua dia ada assistant sekretari general mm. of the United, the United Nations on youth. So antara perkara yang kita cadangkan kepada ASEAN dan juga kerajaan ke Malaysia boleh mencadangkan peringkat ASEAN adalah untuk kita wujudkan satu penjawatannya namakan sebagai Assistant Secretary General on Youth mm -hmm. memberikan fokus kepada belia. Sebab fokus uh, ASEAN ini pada lima pilar. ASEAN itu okay. business dan community dan mm -hmm. sebagainya. Jadi mungkin kalau boleh ASEAN boleh mencadangkan ataupun wujudkan satu penjawatan Uh, khusus untuk beliau dan supaya beliau ini lebih dekat dalam policy making di peringkat ASEAN. Okey. Dan dan bercakap tentang itu, apa sebenarnya tu, uh, apa Sejauh mana kepentingan jawatan itu bagi memacu uh, belia terutamanya mungkin dalam bidang uh, keusahawanan dan startup misalnya sekarang usahawan banyak melibatkan diri dalam fintech dalam uh, startup uh, digital and everything. So bagaimana kalau ada jawatan itu boleh memacu perkara-perkara yang saya sebut? Satu tentu kalau sebab macam saya katakan tadi bahawa share, uh, belia ini diletakkan sebahagian daripada lima belia tu. Okay. Uh, salah satu pilihan ialah community. Kadang-kadang okay. community ini terlalu besar dia punya segmen okay. sudut itu jadi kadang-kadang mungkin ada terlepas pandang faham. dan juga maknanya mungkin dari segi dana itu juga mungkin terlepas. Uh -huh. Jadi sekiranya ada satu penjawatan khusus untuk beliau seperti mana di peringkat UN uh -huh. uh, untuk maklumat Sekretariat Jenderal satu, SG okay. tapi dia ada ramai assistant Sekretariat jenderal. Okay, so kalau ada wujud SG ataupun uh, assistant setia jenderal yang menjaga beliau so boleh menasihati kepada asisten sekretariat. Untuk maklumat asisten sekretariat ni lah asian ataupun sekretariat yang kata memacu pergerakan ASEAN di seluruh negara rantau ini. Mm -hmm. Jadi sekiranya wujudnya assistant sekretariat jeneral ini boleh membantu untuk menasihati bagaimana dan juga kita tak mahu bahawa penjawatan ini berbentuk tokenism. Yang mana kita letak okey mm -hmm. at least kita dah ada wakil beliau. Tak bila wujudnya assistant sekretariat jeneral itu menunjukkan pengiktirafan ASEAN dan juga dengan negara ahli kepada ASEAN kepada peranan beliau. Sebab kita whether we like it or not kata dunia dalam 10 tahun 15 tahun lagi pasti berbeza dan beliau sepatutnya bantu seharusnya menjadi kata yang kehadapan untuk memberi bantuan ataupun membantu menasihat pembangunan alam tauhid inilah. Okey. Baik, uh, kalau kita bercakap tentang langkah pemudah cara perdagangan ataupun uh, digital governance yang akan boleh diperkukuhkan uh, memudah untuk memudahkan ekspor dan transaksi digital ini apa yang diperlukan sebenarnya? Uh merentas ASEAN? Merentas ASEAN bagi saya katakan tadi antara perkara yang kita perlukan ialah mobiliti teperangkap belia kita mm -hmm. walaupun ada mobiliti tapi mobiliti itu mungkin tidak sampai meluruh kepada industri dan sebagainya okay. mungkin dari segi pelancongan dia sekarang ni kita tahu bahawa kebanyakan kita tidak memerlukan visa ke negara-negara Asia kan okay. so mobiliti dari segi pelancongan itu sudah baik okay. tapi sekarang ni mobiliti dari segi industri mobiliti dari segi pekerjaan pekerja kita kepada mahasiswa kita okay. untuk dapat pengalaman ke negara-negara rantau Asia ini okay. maknanya Maksud... kita mudahkan visa untuk pekerja okey seperti mana di EU Okay. Kalau di EU, mereka memang tidak langsung ada uh, kata sekatan. Seno, sekatan. Uh -huh. Tapi di Malaysia ini, masih ada, ada sekatan. Uh -huh. Kita faham uh, kerana... Dan juga kekurangan pada ASEAN ini ialah gap, ruang, uh -huh. jurang antara negara ini masih lagi besar. Negara-negara okay. uh, CLVT, for example, Cambodia, Laos, Vietnam, ini masih lagi nak anggap sedikit ketinggalan daripada negara. -negara. Asia, mm -hmm. so ruang jurang itu agak besar. Tambah lagi Timor-Leste okay. pada kali ini, okay. jurang itu begitu besar menyebabkan keadaan ekonomi itu tidak sama. Okey, ada tak dalam uh, MPM sendiri, uh, MPM sendiri yang membincangkan bagaimana jurang itu mungkin dapat diratakan melalui golongan belia? Ya, kita okay. sudah pun menjadi sebahagian daripada EYEC, Asia okay. Youth Entrepreneur Council. Mm -hmm. Untuk makluman EYEC ini adalah menjadi satu majlis mm -hmm. yang mana uh, terdiri daripada ahli majlis ni adalah terdiri daripada dia punya majlis uh, ketua usahawan-usahawan muda di seluruh negara. Mm -hmm. Dan uh, pada sebulan yang lepas kita juga menganjurkan EYEC Asian Young Entrepreneur Young Entrepreneur Carnival yang mana hampir 300 400 orang usahawan sudah datang. Mm -hmm. So ini mobility yang kita inginkan dan juga network yang kita jaringan yang cuba kita sampaikan yang kita gerak-gerakkan di peringkat MBM. Mm -hmm. So kita bergerak bekerjasama AYEC, iaitu di peringkat rantau jadi badan yang paling besar MBM dan juga MAYA, Malaysian Association of Young Entrepreneur yang menjadi melupakan keterakan kepada AYEC. So kita cuba menggerakkan, kita gabung jalinkan hubungan antara organisasi ini untuk kita memberi ruang dan peluang kepada usahawan kita uh, untuk bersama lah. Itu dia peringkat uh, kata keusahawanan. Mm -hmm. Peringkat kata Tvet dan sebagainya kita sudah cuba untuk melaksanakan program seperti mana Erasmus. Erasmus mm -hmm. juga dia ada satu almost jenis program mm -hmm. namanya Erasmus a uh, uh, skill workers Uh, saya tak ingat nama full lah mm -hmm. tapi mana yang mana mobility kepada pekerja-pekerja belia ini pekerja-pekerja yang beli kebanyakannya belia lah uh, untuk mendapat uh, pengalaman untuk uh, kerja berkerja di negara-negara di mm -hmm. rantau uh, di EU. Uh, I... I... Adakah mungkin satu cabarannya adalah bila mereka tidak mahu pulang ke negara asal mereka kemudian menjadi uh, orang kata lambakan seperti uh, itu, Australia misalnya? Itu, itu masalah sebab jurang okay. kita agak besar. Okay. Uh, sebab itu kadang-kadang Singapura, mungkin, Singapura dia berkeberatan untuk menerima pekerja daripada uh, Laos, daripada negara-negara yang mungkin sedikit uh, kurang uh -huh. dari segi kemahiran. Tetapi whether we like it or not, kita sudah menjadi satu rantau. Okey. Ah uh, negara-negara maju seperti Singapura, Malaysia harus membantu negara negara yang mungkin memerlukan bantuan untuk membangun mereka punya kemahiran, membangun mereka punya pendidikan. Okay. Uh, tetapi pada masa sama, uh, perlu ada caralah ah uh, untuk sekatan supaya kata of course kepentingan negara itu perlu kita jaga. Uh, tetapi ini ke yang yang kata menjadi kelemahan utama kepada ASEAN. Okay. iaitu jurang ekonominya masih lagi agak besar di negara-negara rantau dengan uh -huh. negara uh, kata negara, negara ASEAN lah. Apatah ditambah pula Timor Leste. Kita tahu bahawa Timor Leste sudah pemohon menyertai ASEAN sejak 2012. Mhm. Uh -huh. uh, tetapi dit dit ditahan kerana untuk memastikan mereka ini mampu memahami sistem cara ASEAN dan juga untuk pasti mereka punya gap ekonomi itu tidak terlampau jauh, jauh. antara negara-negara rantau okay. ASEAN yang lain. Baik, uh, bercakap tentang AEC ini Okey, AEC ini menyasarkan mobiliti bakat ya. macam yang kita sedang katakan kali ini dan tenaga mahir di ASEAN. Bagaimana kalau kita nak sebenarnya nak memastikan Malaysia itu uh, graduan dan uh, profesional mudanya dapat manfaat segera melalui peluang latihan industri, pertukaran bakat dan pengiktirafan profesional di dalam dan juga rentas ASEAN. Itu sebenarnya sudah dilaksanakan di peringkat ASEAN. Okay. Tidak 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 uh, besar seperti mana di di EU macam mana pendapat. Erasmus so, kalau di EU ni ada Erasmus. Erasmus ada banyak jenis Erasmus lah. Okay. So, dia ada Erasmus yang entrepreneur yang mana uh, beliau ataupun pelajar di negara-negara tersebut mereka boleh pergi buat internship ataupun latihan praktikal selama okay. 6 bulan maksimum di negara-negara dan juga syarikat-syarikat tertentu di negara-negara EU. Okay. So itu masih lagi belum kita laksanakan secara menyeluruh. Okey, itu kalau secara rantau di Asia, kalau hmm. di Malaysia pula adakah itu sudah mencapai satu tahap yang boleh dibanggakan? Ah, uh, warga kita pergi keluar. Warga kita pergi dalam negara hmm. untuk mendapatkan latihan-latihan ataupun kerjasama antara kerajaan, industri dan juga industri. Uh, uh, saya uh, sudah quite matang. Okey, uh, sudah matang. Sudah okay. matang. Cuma of course masih lagi perlu penambahbaikan khususnya mm -hmm. uh, dari segi latihan praktikal dan supaya anak muda kita tak pergi kenal syarikat pergi buat kopi ataupun pergi fotostat semata lah. Faham. <laughs> Okey, um, kita kita ada beberapa, uh, beberapa minit saja lagi. Kalau kita nak lihat bagaimana sebenarnya kerajaan boleh memastikan apa yang telah dibincangkan, apa yang telah diplan uh, deklarasi ASEAN ini bukan sekadar dokumen, okey? So bagaimana tetapi satu perkara yang boleh kita rasai, kita lihat dan juga kita manfaatkan oleh terutamanya semua majoriti uh, belia di Malaysia ini. Saya penuh perkeyakinan bahawa Malaysia mampu antara negara yang boleh ke depan bahawa isu ASEAN okay. dan juga mampu mengetuai ASEAN ini okay. kerana kita tahu kita ada kekuatan dari segi teknikal, kekuatan dari segi kemampuan pekerja-pekerja kemahiran kita. Uh -huh. Malaysia sudah tentu saya yakin dan penuh kepercayaan bahawa kita mampu menjadi Uh, negara yang boleh uh, mengepalai ASEAN bukan hanya menjadi semasa jadi pengerusi okay. sebaliknya kita me, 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 kata mengetuai in terms of inisiatif-inisiatif kita macam yang saya maklumkan tadi bahawa uh, kita sudah pun uh, melaksanakan ASEAN Year of Skills. Ini juga salah satu cara untuk kita melahirkan lebih ramai pekerja mahir dalam negara di rantau ASEAN ini. Kerana ASEAN ini antara rantau yang ada potensi. Sekarang ini kita menjadi negara ataupun rantau yang kelima terbesar dari segi ekonomi. 700 orang, 700 juta uh, kata uh, jiwa manusia dan juga hampir suku itu ataupun buat 300 juta itu adalah di kalangan orang muda. So rantau kita dianggap sebagai rantau yang muda. So kita ada capability, kita ada kekuatan, kita ada kemampuan. Sekarang ini bagaimana untuk kita menggunakan 300 juta belia ini untuk untuk menggerakkan rantau ini. Okey, uh, okey. macam kita bincangkan tadi mungkin mobilasi untuk ambil internship dan sebagainya mungkin uh, kita perlu ketatkan terutama untuk menjaga uh, negara itu sendiri. Tapi adakah mungkin kita boleh mulakan dengan uh, kolaborasi tentang budaya, tentang digital, tentang perkara-perkara yang mungkin uh, sedikit ringan berbanding dengan uh, pekerjaan? dan nah, ini juga semalam ni kalau kita lihat kepada ASEAN World Plan okay. dan juga ASEAN Youth Development Index mm -hmm. salah satu yang diukur indikatornya ialah ASEAN awareness okay. ASEAN identity okay. uh, malangnya Malaysia ini dianggap sebagai negara yang kelima dari segi kekuatan maknanya rakyat kita tidak begitu aware tentang ASEAN ini uh, sedangkan ASEAN ini ada kekuatan dan ada kemampuan cuma di peringkat Malaysia kita masih lagi lemah dari segi mempromosikan ASEAN. Okey, ah, kita sangka. Ah, kita dalam indikator menunjukkan bahawa Malaysia antara daripada 10 negara kita yang kelima. Maknanya kita sederhana lah mm -hmm. dari segi kefahaman berkaitan tentang ASEAN. Mm -hmm. Kita pun tahu cerita tentang ASEAN ini pun hanya sebut dalam sebulan dua bulan ini. Faham. Sedangkan pergerakan ASEAN ini berjalan selama setahun. Mm -hmm. ah, itu menunjukkan bahawa kesedaran rakyat kita berkaitan tentang ASEAN Uh, masih lagi lemah, masih lagi tahap sederhana sedangkan potensi itu harus kita gunakan. Uh, kita tahu kita ada kekuatan dari segi ekonomi, kekuatan dari segi uh, kata uh, capability dari segi teknologi dan sebagainya. Cuma kita bagaimana kita nak expand a uh, perluaskan kekuatan kita, kita di tengah-tengah negara, -negara Asia. Uh. Okey. Baik, uh, terima kasih uh, a uh, atas uh, perbincangan itu tadi, satu perbincangan yang sangat membuka mata dan juga minda. Semoga apa yang kita bincangkan ini mendapat perhatian anda, terutama belia ambil peluang ini untuk a uh, menjadikan diri kita dan generasi kita lebih kuat. Baik, terima kasih sekali lagi Muhammad Izzat Afifi Abdul Hamid, Presiden Majlis Belia Malaysia. Dan itu sahaja yang dapat kita bincangkan dalam edisi Darah Muda kali ini. Saya Halina Palavi, sehingga berjumpa lagi.